Malaysia kekal penerian untuk meneruskan hubungan bersama Liga Arab dan negara anggota OIC walaupun Majlis Keselamatan PBB gagal mencapai kata sepakat mengenai resolusi gencatan senjata konflik antara Palestin dan Israel. Tegas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, hak rakyat Palestin mesti diberi keutamaan dan bantuan kemanusiaan perlu disegerakan. Kita terus adakan hubungan dan ambil tindakan bersama. Tapi soal bantuan kemanusiaan, makanan, perubatan itu kita segerakan dan Presiden Abdul Fattah Sisi telah bagi jaminan bantuan makanan dia akan sebaik ada dari kerajaan dia akan segerakan untuk pendaratan di Rafah. Beliau berkata demikian selepas menunaikan solat Jumaat dan makan tengah hari di Dengkil. Berhubung kesan pembangkang untuk memboikot mesyuarat kerjasama ekonomi Asia Pasifik di San Francisco, Datuk Seri Anwar menyatakan masih terlalu awal untuk Malaysia putuskan.